Assalamualaikum, Alhamdulillah bertemu kita lagi kali ini dalam video kali ini. So, hari ini saya nak tunjuk resepi yang mudah juga, iaitu resepi ketam kita yang nombor 2. Ketam masak lada hitam ataupun black pepper crab lah. Tapi sebelum saya tunjuk barang-barang resepi kat sini, saya nak tunjuk cara kita goreng ketam dulu. Okey, jom kita goreng kita punya ketam dulu. Okey, so sekarang saya akan tunjuk cara goreng dia. Saya dah bubuh garam sikit dekat sini. So, kita celup bahagian yang isi tu. Kita nak protect bahagian isi tu daripada dia burn lah, okay? Ataupun sorry, burn pula, dia dry. So saya celup macam tu dan kita goreng dia sampai dia garing, bukan garing lah, sampai dia color merah semua kulit-kulit dia tu. Tak payah terlampau masak pun sebab nanti kita akan masak dia lagi. Okay, ketam kita dah nak settle lah. Ini yang saya dah goreng, dia siap. Okay, jangan goreng lama-lama macam saya pesan, okay? Sebab seafood memang jangan lama sangat, nanti dia kering lah. Ok, so nanti saya akan tunjuk barang-barang dia seperti yang dijanjikan, ok? Ok, ni saya nak tunjuk barang-barang yang lain. Ni ketam kita dah handsome saya goreng tadi. Ok, so barang-barang yang lain, of course kita kena pakai black pepper lah. Nama pun black pepper crab kan. Lepas tu bawang. Lepas tu ada ginger, garlic, tomato. Yang ni kita beli bubur last lah satgi. Bawang, daun bawang, daun ketumbar, cili sikit potong, tak nak biji. Okey, lepas tu ni hiasan lah, seperti mana saya selalu buat tu. Ketumbar, cili, halia dengan daun bawang kita potong, rendam dalam air ais. Okay, nanti kita tapis dia. So ni barang-barang sos dia. Okey, oyster sauce, kicap cahaya, garam gula lah macam biasa. Lepas tu minyak sawit merah. Saya suka minyak ni. Kalau kita makan berminyak pun, minyak ni tak ada masalah, tak ada kolesterol. Sebab apa? Dia khasiat dia lebih kurang dengan olive oil sahaja, okay? So lepas tu last sekali kita kena pakai tepung jagung sikit lah, kalau sos dia terlampau watery, okay? Selain dari situ kena campur air sikit lah. Later saya tak bubuh lah kat sini. Okay, jom saya tunjuk cara masak dia. Okay, kita nak start goreng dah. So kita masukkan minyak kita, panaskan minyak kita macam biasa. Okay, macam saya kata, minyak ni terlebih sikit pun tak apa, okay? Minyak dah handsome, masukkan bawang kita dulu. Tomeh bawang kita sat bagi garing. Baru kita buat masuk garlic kita. Okey, minyak tak ada, bawang kita pun nak garing sikit. Kita buat masuk halia. Baru buat masuk bawang putih. Kita jangan tomeh bawang putih yang awal-awal. Bawang putih ni dia cepat burn. Okey, so kita tomeh bawang putih kita bagi handsome dulu. Okey, garlic kita pun dah garing. So sekarang kita masuk black pepper kita. Okey, tomeh black pepper kita. Sat dia. Lepas tu kita terus buat masuk ayam sikit. Tak nak black pepper kita burn pula. Masukkan ayam lebih kurang dalam setengah cawan. So biar dia merenih sat. Nanti kita buat masuk barang-barang lagi. Okey, dia dah berasap baik dengan ni. So kita buat kicap cahaya kita lebih kurang dalam 3 sudu. Oyster sauce kita lebih kurang dalam 2 sudu penuh macam tu. Okey, 2 sudu, 2 sudu setengah pun okey. Ada garam kita kena rasa dulu, no. Nanti kalau dia tak cukup masin, baru tambah. Lah saya tambah gula dulu. Okey, bagi balance sikit rasa dia tu. Okey, bagi dia merenih sat dulu sat. Okey, dia dah mendidih baik macam tu. Tu kita slow api sikit. Buat masuk ketam kita. Sekarang kita kacau ketam kita sampai sebati dulu. Baru kita adjust dengan tepung jagung tadi. Okey, ketam kita dah sebati. So nampak tak dia punya ni, sos dia cahaya sikit. Kalau sos dia dah cukup pekat, tak payah masuk lagi tepung jagung. Okey, buka api bagi kuat sikit. Tadi saya check dia punya seasoning dah cantik. So tak payah lagi tambah garam. Kalau dia kurang masin, baru kita tambah garam. Siapa yang makan masin lah. Okay, kita campur sikit kita ada tepung jagung. Bagi dia pekat sikit saja. Bagi dia bersalut sikit, senang. Dah cukup macam tu saja. Nampak tak? Okay. And then masuk barang-barang lain dia. Masuk yang tu. Masuk tomato kita. Kacau sampai sebati. Dah siap kita punya dish. Okay, saya kacau dengan sebati dulu. Aku tekan aja, tak payah lama-lama dah pun. Okey.
dah boleh tutup api, dah boleh siap dihidangkan. Nanti saya tunjuk cara-cara plating dia lah. Okey, nampak dah kejadian ketam kita tu handsome dah. Ha, memang miau miau lah. Tu dia, saya dah tabuk-tabuk sikit dah. Ha, settle. Tabuk-tabuk yang sikit sini kalau ada, ada, tak ada sudah, okey. Ha, saya sos pun saya dah bubuh tadi ni, ada sos-sos ekstra-ekstra ni. Boleh bubuh sikit-sikit lagi. Ha, sedap ni cicah-cicah dengan roti, makan dengan nasi panas. Okey, akhir kata dari saya macam biasa. Selamat mencuba. Assalamualaikum.